Iyalah. Okey okey, fit terus timah ni, fit terus timah ni. Look at those creatures. Can they be more pathetic? Baru jungle kaya men. Shafiq, thank you for the Shafiq. Mari kita jalan rutin main jungle. Mari mari top kill. Di do di bawah do. Woi nak jo lah. Di do jungle yang mati aku pergi ambil. The assist urges me on. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression. All I can see, but yeah, that's why I do it. I'm not like you, guys. Make money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to do it? Kau level 5 sudah habis total mah dia habis. Ini the real jungler people, jungler rakyat. Mas top, mas top, boleh kill boleh kill lagi topnya. You have no chance to escape the void. Ini lagi satu pemain dia main. Sorry Mai, kalau dah kau mati lah Mai. Top bani Mai, top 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 Mai top. Mati kira smart ini, mati smart ini. Wei, kick satu kali top, kick satu kali top. Satu kali top, okay okay. 13 second lagi. Oh, itu dah thank you, boy. Thank you, boy. Okay, boss. Bye, bye, bye. Bye, bye, Ivan. Lock that, lock that, lock that, lock that, boy. Ni, ni. Ada yang gila, boss. Lari, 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 boss. Woi, bisau, bisau main rupanya kau cowok sok jago. Eh, jangan kau. Bisa bisa je. Roni Bian, thank you for the senior. Kelas cowok, kelas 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 kelas. Yang mana lagi main? Berkelas, macam mana? Kelas pendidikan seni aku masuk tadi. Iya, pendidikan seni. Berseni. Aku rasa boleh mati lagi sekali ni MM-nya ni. Ada dendam lah sama Arbi kapal. Can they be more pathetic? Ada tengah sekali. Woi Madi, aduh mati seperti Madi tu. Dah boleh selamatkan. Dorong boleh pergi bawah ni. Thank you Arbi. Tak boleh startnya. Aku tak boleh kibuk. Weh, sakitnya noha aku betul lah. Weh, naju. Mari tu. Weh, sakitnya pakai pelik tu. Lika tengok. Masuk saya, woi. Weh, nah rupanya. Rupanya si Mak Dianu. Yang punya apa nak tadi? Aku scan box tu kan ya. Kecelakaan ibu. Allah Akbar Kabiro. Jod. Mabai. Lambat-lambat kita. Tidak boleh selamatkan kamu.
Ramai main, tak boleh main. Okey. Tak pelak pun maju. Ah. Apa lepas kan begitu lah kalau pasti. Ya, saya main kat sini. The abyss urges me on. Wei, ni dok. Kena rembat je Jun, dah ada assalamualaikum. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my mind, my mind, my mind. Lambat dah Jamadi, lambat dah Jamadi. Faith, what an empty word. Boleh mai, boleh mai. What's left in me is a power. Uyuh, mati terus tu kena cucu. Nah, last day. Enak, enak, sungguh enak. Dimakan begitu. Yeah. No chance to escape the void. Enak, enak, enak. Enak, enak, enak. Yeah. Tembak jasa, mati ni. Wings break the son of your. Back. Boleh beli tu banyak padahal tiga pihak. Ebon. Tembak. Bawah ni mati. Look at those creatures. Can they be more perfect? Very very pain. The smoke is very very pain. Mati tu. Mati gitu ya. Nido. Ui. Ui, kalau dia ibu. Panika, panika mata enggak. Tiada preman-preman sini ya. Siapa preman pecah palanya semua. Siapa atas satu orang ah. Terlalu preman loh maksudnya nih. Antar, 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 antar. Oke, boleh. Dah, kita main. Radian Armor Store, Radian Armor. Daging goreng. Radian Armor lagi. Panik dah, panik dah masa. Anjing tak kena babi, fuck you. Waduh. Wah, ini Ombong mana ni? What are but shadows and dust. Adi gila pia, mati lah aku nah. Apa buat ini kalau sakit hati?
Mana aku gila apa ini anak-anak. Aku tak tahu ni, aku tak tahu. Nampak dah. Surah aku sudah tengok power. Sudah mas. Gila siap pun gila lah. Musuh gila. Hai. Mantap tu. Musuh gila. Victory. Masuk juga. Jangan kelapa masuk juga. Kau jangan apa terjadi. Eh.